Hai, saya Jero Azrul dan kali ini saya fokuskan kepada iaitu macam mana nak uruskan masa trading. Sebab masa trading ni bergantung kepada iaitu mungkin you bekerja, mungkin you berniaga ataupun you memang full time macam saya lah. Ada kerja langsung. So, buat-buatlah kerja dengan cara buat video ni dan juga live setiap hari. Okay, but so sekarang kita lihat iaitu bagaimana nak uruskan masa. Okay, sebelum kita nak pergi kepada uruskan masa, kita kena faham apa itu market session. Okay, market session. Secara asasnya kita ada tiga market session, kena ingat guys. So tiga market session iaitu market session yang pertama iaitu dikenali sebagai market Asia ataupun dikenali sebagai Asia ni dua eh dia ada iaitu Australia dan juga dia ada lagi satu ialah Japan ah ha, tu market Asia so, Asia dia, kalau kita di uh, khususnya tempat saya lah di semenanjung di KL ni iaitu kita pada pukul pagi tu 5 6 pagi tu. Okay, so ni waktu pagilah tulis pagi eh. Jadi yang kedua lah pada waktu petang iaitu pergi kepada market Europe ke okay, Europe. So bermaksud ialah dia akan buka antara 3 4 petang bergantung kepada daylight saving time on off dia tu. Iaitu kita akan tengok iaitu pair yang terlibat iaitu GBP, uh, Pound Sterling uh, dan juga CHF. Uh, kemungkinan besar kat dia terlibat dia sebab dia dekat kan. Okay yang ketiga iaitu kita pergi kepada iaitu pasaran New York. Ini paling orang ataupun pasaran US orang panggil market US. Ini yang paling famous kerana melibatkan NFP, FOMC tiap bulan kerana kadar pengangguran uh, dan juga pekerjaan di sana mempengaruhi kepada kita punya uh, ialah sebab dia adalah satu GDP yang besar kan. Jadi melibatkan banyak negara. So maksudnya apa yang berlaku di Amerika memang terjejas ataupun menjejaskan negara lain. Jadi ini market US itu pada malam biasa pukul 8 uh, malam lah. Ini antara pukul 3-4 petang eh. So bergantung pada daylight saving. Okay, mungkin saya cakap ni mungkin daylight saving ke ataupun atau ke bergantung kepada bulan dan tahun berapa je tengok. Ha, tu satu cerita dia. Okay, satu. So kenapa kita kena tahu? Pasalnya kita kena tahu benda ni. Satu ialah pasal apa? Pasal satu lagi ia dia berkait. Dia berkait macam mana? Sebab dia ada jenis macam ni. Dia jenis macam ni. Ha, ni flow dia. Alright. Satu. Dua. So jadi kalau you tengok kenapa saya lukis macam ni. Satu saya nak you faham. Setiap kali market open dia akan ada pergerakan berlaku. Ini ada berlaku move. Volatility berlaku ke volatiliti. Nombor dua, move volatiliti berlaku. Okey, nombor tiga, move volatiliti berlaku. Move tu maksudnya ialah dia bila yang ni nak buka, yang, yang ni dalam perjalanan, yang ni nak buka. Ha, dia akan ada movement. Okey, dia akan ada movement. So, maksudnya market bergerak masa. So, apa kaitan dia? Kaitan dia ialah nombor satu, cari urus masa ialah tengok. Okey, tengok pukul berapa market session. Ah, masih oh saya nak trade market session waktu US. Well. So, tengok sebab ini akan berpengaruh pada pukul masa. Contohnya kita di Malaysia, Uh, saya sibuk bekerja sebagai macam dia kata kan sebenarnya tak susah sebenarnya sebab kita tengok pada H4 kita tengok okey akan sampai tempat dia kita boleh buat PO ataupun memang kita trade tak ada masalah pada saya lah saya sangat handy full pasal saya saya pakai kebanyakan trading saya saya execute guna uh, ni je kalau kita tengok ada satu graf uh, yang dalam ni memang fokus saya dekat sini saja kan dan hari ni pun alhamdulillah saya make money a uh, few hundred dollars kan jadi nak cerita pada you lah iaitu sebenarnya dia bukan isu pun semasa dia isu lah pada saya pertama ialah kita kena faham itu dari segi market session tu. Market session dah at least kalau orang baru market session eh. Okay, nombor dua. You boleh guna konsep ialah CS open, CS close. CS open, CS close. So, tunggu close ialah setiap satu jam, setiap empat jam, setiap iaitu daily. Maksudnya penentuan berdasarkan CDS. Maksudnya kita akan tengok pada pukul setiap empat jam. Pasal kita fokus kepada kandestik close empat, empat jam dekat pandai untuk mengetahui kekuatan trend dan juga signal trend. Kan? Contohnya kita tengok, okay, akan berlaku CTU tak? Kalau tak berlaku, dia akan retest. Sebagai. Itu adalah satu kaedah juga. Jadi kita boleh jangka, okay, pukul 4 kita tengok macam mana keadaan ni. Pukul ini, macam mana pergerakan. Ini. Itu salah satu. Okay, nombor tiga. Nombor tiga sebenarnya, iaitu selain tengok CS Open, CS Close, sebenarnya you tengok kepada ialah uh, technical tu sendiri. Okay, technical tu sendiri. Technical tu maksudnya lah secara, boleh kata secara pattern lah. Eh. Sebenarnya pada saya lah, trading ni bila-bila masa sebenarnya. Hmm bila-bila masa dia dia macam dia macam satulah dia bergantung kepada analisis lah. Maksudnya ialah you tengok pada time frame besar tapi kecil tapi kecil, time kecil time besar. Jadi dia akan berlaku formation. Ini kalau you dah experience ini saya nak share pada you saya punya experience iaitu dia ada time formation market tu dia tahu okey ini time aku akan get the most opportunity. Dia bukan humble sustain macam tu je guys. Dia sebenarnya ada time ialah kau makan kau makan gila ada time kau kena relax away-away gila. Saya tak boleh nak explain dalam bentuk kalau misalnya you baru tapi kalau you lama saya boleh tunjukkan dalam live dan juga mungkin dalam workshop yang you join. Tapi point utama saya lah contohnya saya tahu okay ini ada kemungkinan berlaku macam mana. Ini kemungkinan berlaku. Saya tengok keadaan BB. Saya tengok ala dia berada di H4 zone sekarang kalau dalam saya punya ni lah. Okay, kalau you tengok dekat kita punya ni contoh eh. Ha? Okay saya bagi contoh. Let's say kita tengok dollar cat. Kit. Alah terbuka dollar cat ni kan. Okay saya tengok H4, apa 4 h H4. Eh, okay. Saya tengok, dia sampai tak pada saya punya mana dulu kek saya tadi? Okay, kita pergi tengok pada monthly, dia sampai kat mana? Okay, saya dah target. Maksudnya saya tanda macam ni lah guys. Okay, saya ambil, ni, ni berdasarkan teknikal saya cakap tadi kan? Okay, saya masuk, saya tanda kat sini. Tapi sebelum kat bawah ni, saya tahu ini ada black line, uh, grey line. grey line ni kita kena respect. Tapi kita tanda dulu dia punya MASNR dia. Kita letak kat sini. Sekejap, saya dah terlebih kat sini. Alright. Kemudian kita pergi kepada weekly. Okay, nampak dia dah sampai kepada zone weekly. Jadi, uh, ini salah satu cara lah. Uh, maksudnya, saya akan cari baik kat sini guys. Sebab ada satu ialah confluence yang terbentuk kat situ kalau bila nampak. Di sini, di kawasan ni. Nampak? Uh, di kawasan ni bermaksud ialah terbentuk kepada confluence di kawasan ni. Okay, faham? Okay, kita tengok pada, ini adalah weekly, tengok pada daily. So, nampak daily. Jadi, maksudnya saya punya justification saya. Satu ialah daily dah berbentuk satu trend cell. Tapi, saya buka, kemungkinan ialah saya buy pada daily. Uh, jadi, uh, pada weekly tadi. Zone weekly tadi. Jadi, bermaksud apa saya masukkan ialah. lah. Saya sendiri kena faham. Jadi penurunan ini ialah boleh teruskan sell ataupun tunggu pada time frame besar. Yang time frame besar. Pada saya ialah uh, kalau kes ni ya, saya secara personalnya kemungkinan saya kalau tengok stoch ni dia masih sell lagi. Daily masih sell. Jadi saya akan memilih kepada sell. Tetapi sell saya ialah berdasarkan retracement. Mesti ada retracement H4. Jadi dalam kes retracement ni saya pengecut sikit. So saya better tunggu pasalnya ialah jarak di sini dengan sini lebih kurang dalam eh, 50 pip. Baik aku tunggu lagi lah. Aa, jadi saya tunggu untuk buy. Itu decision saya. Itu maksud saya tadi kasi. Jadi kita rancang berdasarkan formasi ataupun berdasarkan tadi kasi. Kita rancang. Okay. Aa, time ni macam ada satu time tu market akan bergerak macam ni. Uh, masa tu you pulun. Ada time ni lah you tahu. Ah, ni aku kena away. Dia dikenali sebagai familiar setup. Apakah familiar setup? Familiar itu akan create confidence. Eh? Lama-lama you akan confident. Lama-lama you akan focus Lama-lama you akan tahu. Okay, inilah cara. Lama-lama you, you akan tahu. Inilah formation aku. Jadi maksudnya salah satu menguruskan cara trading iaitu technical pattern saya akan compilekan pada ni ialah Tolong fokuskan kepada iaitu you punya family setup. Apakah you punya family setup? Maknanya kalau family setup tak muncul, kau biar, kau away. Itulah pengurusan masa guys. Kan, time dia ada, kau balun. Kalau tak ada, kau pergi. Kau, kau away dan <coughs> sebagainya. <coughs> Alright, so itu tiga tips ringkas. Ada banyak lagi tapi ini saya rasa major yang akan impact pada trading. Jumpa lagi, please komen bawah ni. Apa you belajar dan tolong share pada kawan-kawan. Dan juga, please juga like. Dan juga ajak kawan-kawan lain lah. Ajak kita kalau rasa manfaat. Dan insyaAllah kita akan buat you for the trading. to Jumpa lagi. to beat.